Pertama sekali, kalau kita ada untuk research ni, kita perlu ada 3 perkara. Okey, pertamanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dosen, peneliti, dan dimanapun kita berada. Jumpa lagi, hari ini kita akan ngobrol-ngobrol, kita akan bincang-bincang mengenai research dan bagaimana mengelola lab berkelas dunia. Nah, ini yang sekarang ini jadi isu di Indonesia, bagaimana kita mengelola world class lab. Dan juga bagaimana meningkatkan productivity di dalam publikasi. Nah, ini karena memang di sebagian besar universitas di Indonesia sekarang ini sedang didorong untuk internasionalisasi, dan salah satunya yang juga sangat penting menjadi indikator adalah berapa banyak publikasi di jurnal internasional bereputasi seperti di jurnal Scopus maupun jurnal Web of Science. Dan juga lebih dari sekedar kuantiti, juga bagaimana meningkatkan quality dari publikasi yang ditandai dengan banyaknya sitasi, Nah, tentu untuk bisa publikasi kita harus melakukan riset yang baik, dan untuk melakukan riset yang baik tentu ada pengelolaan riset baik di lembaga risetnya maupun juga kita sebagai peneliti. Nah, sudah hadir bersama saya ada Prof. Huda Hasim. Beliau adalah Direktur dari Institute of Nanoelectronic Engineering, University Malaysia Perlis. Assalamualaikum Prof. Huda. Waalaikumsalam. Dan juga kali ini ditemani oleh Dr. Farah Fahma, Sekretaris Departemen Teknologi Industri Pertanian, Institut Pertanian Bogor. Assalamualaikum Ibu Farah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi Prof. Huda ini juga selain sangat sibuk ya mengelola lab, dan juga saat ini sedang ada proyek besar juga dengan Kementerian Kesehatan. Beliau juga publish di jurnal terindeks Scopus itu sudah sekitar 750 publikasi. Nah, di sini luar biasa karena kalau dihitung dari usia akademiknya, Prof. Huda mulai berkarir sebagai lecturer itu sudah berapa tahun, Prof? Baru 19 tahun. Nah, luar biasa. Nah, kita akan ngobrol-ngobrol, mungkin Prof. Huda bisa menyampaikan apa rahasianya mengelola lab atau research institute ya, sehingga bisa produktif di dalam publikasi maupun juga paten. Silakan Prof. Huda. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ibu dan juga kepada Pak yang sudi menjemput saya untuk berkongsi pengalaman khususnya dalam penelitian, riset, penyelidikan, research, leading kepada output dan outcome. Jadi sekarang ni kebiasaannya kita kalau menjalankan research, dua expectation yang diinginkan. Pertama sekali output dan juga outcome. Jadi sekarang ni outcome telah menjadi satu benda yang penting, bukan sekadar output, khususnya kepada masyarakat umum. Jadi apabila kita menjalankan satu research, apa outcome yang perlu dihasilkan? Pertamanya ialah pelajar, graduate student ataupun undergraduate student
Yang keduanya ialah publication. Okay. Yang ketiganya adalah new knowledge. Dan yang keempatnya kalau kita nak associate dengan commercialization ialah patent. Okay. Dan yang lebih penting pada saya ketika ini ialah outcome. Outcome ini maksudnya apakah impact kepada komuniti. Hasil daripada penelitian yang kita buat, apakah benefit ataupun kebaikan yang komuniti dapat. Pada saya itu adalah lebih penting yang perlu kita bagi perhatian dan fokus pada ketika ini. Kita tak boleh mengharapkan 100% daripada negara luar. Kita sendiri perlu develop the solution yang negara kita menghadapi masalah. Sebagai contoh, sekarang ni kita menghadapi, seluruh dunia menghadapi masalah wabak COVID-19. Jadi dalam negara kita seharusnya mempunyai alat untuk mengesan dan juga vaksin untuk rakyat dan masyarakat kita di sekeliling. Jadi itu dua perkara yang sangat penting apabila kita menjalankan research. Pertama sekali, kalau kita ada untuk research ni, kita perlu ada 3 perkara. Okay. Pertamanya laboratory, makmal dan lengkap dengan peralatan minimum untuk menjalankan penyelidikan. Yang keduanya mesti ada rupiahnya, mesti ada bajet ongkosnya untuk menjalankan penyelidikan, khususnya untuk membeli bahan-bahan habis guna, consumable untuk penyelidikan. Yang ketiganya mesti ada personal, research personal ataupun student ataupun dosen-dosen ataupun researcher yang duduk di dalam lab menjalankan penyelidikan. Jadi ketiga-tiga komponen ini akan menentukan sama ada lab kita produktif ataupun tidak. Kalau kita hanya ada peralatan tanpa ada pelajar pun tidak akan terjadi. And then kalau kita ada pelajar dan juga ada peralatan tapi tidak ada kewangan pun tak terjadi juga. Jadi ketiga-tiga ni adalah penting. Okay? So normally di peringkat universiti, apa yang di-expect oleh presiden, vice chancellor, rektor daripada setiap pencara ialah paling penting ialah publication. Jadi pada saya untuk menghasilkan publication yang paling penting sebagai KPI ialah pelajar. Okay? Tetapi sebab apa kita dosen-dosen ataupun penyelidik tidak boleh menghasilkan paper? Ini adalah chicken and egg. So, ada pelbagai sebab, tapi sebab utamanya sebab apa kita tidak boleh menulis kerana kita tidak ada data. Puncanya kerana kita tidak ada data. Oleh kerana tidak ada data, maka kita tak boleh nak tulis apa-apa. Jadi daripada datangnya data. Data itu datang daripada makmal. Jadi kalau kita tidak ada makmal, di mana kita nak untuk menjalankan penyelidikan? Jadi kita perlukan makmal. Jadi siapa yang menjalankan penyelidikan? Ialah pelajar. Kalau dosen saja pun rasanya kita busy ataupun sibuk dengan kerja harian kita. Mengajar kita, konsultasi kita, supervision kita. Kita tidak ada masa untuk fokus kepada penyelidikan. Jadi sebab itu sekarang ni pelajar adalah merupakan komponen yang paling penting. Sebab itulah kita kena wajibkan untuk setiap pensyarah seharusnya mereka mempunyai sekurang-kurang 1 orang pelajar. Okay, pelajar S1 ataupun S2. Betul, S1, S2. Master dan juga PhD. Ya, tapi kalau pelajar itu, ada student itu diallocate oleh university ya, bukan kita cari sendiri kan? Pun boleh juga, itu satu strategi. Tapi yang penting kita kena ada pelajar. Bila ada pelajar, secara automatik dia akan push kita untuk buat research. Sebab pelajar dia ada limitasi time dia. Dalam tempoh setahun, 2 tahun, kita seharusnya graduatekan pelajar tersebut. Jadi secara automatik dengan adanya pelajar, kalau pihak universiti sediakan pelajar untuk kita, dia akan pushkan kita untuk buat penelitian. Okay? Jadi sebab itulah sekarang ni untuk kita jadi produktif, lab kita produktif, kita kena sebanyak mungkin number of student, pelajar itu sendiri. Kebiasaannya bila kita nak buat research, kita rely 100% ataupun kepada pelajar-pelajar S1, S2. Sebenarnya S3, pelajar-pelajar undergraduate pun kita boleh guna. Tapi bergantung kepada how
efektif kita supervise pelajar-pelajar undergraduate. Mereka pun pelajar juga. Yang penting sekarang ni kita nak keluarkan data. Data datang daripada eksperimen di dalam makmal. Okay? Kalau tidak ada pelajar, memang susah kita nak keluarkan data. Dengan data tu kita boleh tulis. Okay? Kualiti dan kuantiti itu satu aspek yang lain. Okay? Dia bergantung kepada banyak faktor. Jadi lab kita kalau boleh sebaik-baiknya di peringkat universiti, peringkat departmental, kita kena buka 24 jam. Macam di lab saya buka 24 jam. 7 hari seminggu. So pelajar-pelajar boleh datang at any time. Even weekend pun dia boleh datang. Saya buka macam tu. So saya nak supaya lab itu, kalau alat di dalam makmal itu rosak kerana guna. Kita tak mahu alat itu rosak, kaput kerana tak guna. Kita nak guna, biar pelajar guna selalu. Okay? Dengan supervision kita. And then kita kena pastikan. Simpan, ya. Kita sebagai dosen, sebagai pengurus pada makmal ataupun sebagai technician, kita kena pastikan peralatan dan consumable yang terdapat di dalam makmal up and running. Kita tidak mahu ada alat-alat yang rosak. Pastikan alat semua tu up and running. Kalau rosak, kita kena baiki segera. Kita jangan ganggu pelajar untuk menjalankan penyelidikan. Ini satu motivasi. Pelajar akan dimotivate. Kalau dia masuk makmal, alat tak boleh digunakan. Akhirnya dia akan jadi malas untuk teruskan penyelidikan atau penelitian mereka. Jadi kita kena pastikan sebagai dosen. Itulah kerja kita sebagai dosen dalam universiti, dalam makmal. Untuk pastikan peralatan up and running, untuk pastikan consumable semuanya available dalam makmal. Dan sekiranya kita perlukan sokongan daripada luar, kita kena pastikan di mana untuk kita dapatkan sokongan tersebut. Daripada makmal mana. Pelajar-pelajar dia tidak tahu. Kita sepatut yang mengeluarkan arahan, cadangan kepada pelajar. Okey, untuk membuat penelitian ini, sila pergi ke sini, sila pergi ke sana. Mungkin kita boleh pergi ke universitas yang lain untuk terus supaya penyelidikan itu berjalan. Sebab pada saya, penyelidikan ini sangat memerlukan motivation. Okay, motivation. So motivation ni, environment pun boleh menyebabkan motivasi kepada pelajar. Apatah lagi daripada dosen. Dosen pun kena aktif. Kita tak boleh 100% biar student saja menjalankan penyelidikan. Kita mesti bersama-sama mereka duduk dalam makmal. Macam saya di makmal saya duduk dalam makmal. Saya together dengan student. Saya nak tunjukkan saya punya komitmen kepada research. Saya nak tunjukkan yang research yang dibuat oleh pelajar itu adalah penting untuk saya. Saya nak tahu dia punya keputusannya. Okay? Jadi yang jadi masalah kepada kita sekarang ni, dosen-dosen ataupun penyelidik yang ada di universiti, ada 3 jenis. Okay? Ada 3 jenis dosen. Pertama sekali, dosen yang benci untuk buat penyelidikan. Mereka ni bagaimana kita push pun dia tak akan buat. I hate to do research. Kalau orang yang macam ni, biasanya kalau boleh pihak ketua jabatan kena removekan dia, eliminatekan dia daripada department kita. So kebanyakan kita terdiri daripada I have no choice. Oleh kerana saya ini dosen, saya kena buat research. Ini pun tidak bagus. Yang terbaik ialah kita kena I love to do research. So inilah attitude yang perlu ada pada setiap dosen. Kita boleh cek sebenarnya di antara dosen-dosen dalam universiti, kebanyakan di kalangan kita I have no choice. Kita kena motivate sebagai ketua jabatan, sebagai rektor universiti, timbalan rektor universiti, harus adakan program workshop untuk motivate pensyarah-pensyarah kita, untuk motivate dosen supaya masing-masing love to do research. Okay? Inilah attitude yang perlu ada. Bila masing-masing love to do research, barulah kita akan lihat. So dalam makmal kita akan penuh. So pensyarah-pensyarah kita akan komplain bahawa peralatan ini rosak, consumable ini tak cukup, kita perlu pembesaran makmal, kita perlu makmal tambahan. Ini yang kita nak dengar. Barulah suasana makmal, ekosistem penyelidikan, ekosistem riset akan berkembang. Barulah universiti akan jadi universiti research for education. Barulah nanti bila kita belajar, mengajar di dalam kelas, memberi kuliah di dalam kelas, kita begitu excited
sebab kita akan cerita pada student-student hasil penyelidikan kita. Kita nak kalau boleh research yang up to date. Ya, research up to date. Jadi kalau kita untuk menghasilkan kualiti, itu satu benda yang berbeza. Okay? Kualiti dan kuantiti. Okay? Dua satu benda yang berbeza. Dan juga kalau boleh makmal ni, di antara makmal undergraduate dan makmal postgraduate, makmal S3 dengan makmal S1 makmal S2 mesti diasingkan. Okay? Kita kena asingkan, jangan sekalikan, susah nanti. Sebab pelajar-pelajar S2 dan S1 mereka biasanya kena fokus dalam penyelidikan mereka. Kita tak boleh ganggu. Jadi pelajar-pelajar S3, undergraduate student, so normally they will occupy the lab almost all the time. Okay? Jadi kita kena sediakan juga makmal untuk mereka, untuk S1 dan S2. Jadi kita kena asingkan. Dan juga kita kena memperbanyakkan tajuk-tajuk riset, tajuk-tajuk penelitian. That's why penting supaya setiap pensyarah mesti terlibat dalam riset. Dia tak boleh, dia kena jadi wajib. Okay? Jadikan sebagai KPI, setiap pensyarah mesti menjalankan penyelidikan, penelitian. So penelitian ni akan berlaku jika dia ada pelajar. Jadi pelajar adalah satu KPI yang sangat penting untuk setiap dosen. Okay? Jadi research ni kalau boleh kita, selain daripada kita buat domestic punya research yang berasaskan kepada departmental, kalau boleh kena ada banyak collaboration. Kan? Jadi ini apa yang saya amalkan. Kolaborasi adalah sangat-sangat penting. Kolaborasi antara department dalam universiti, kolaborasi antara luar universiti dengan universitas yang lain, dan juga dengan institut penyelidikan yang lain dalam negara. Kita kena banyakkan kolaborasi. Okay? Dengan cara itu, dia akan improvekan ekosistem, productivity dan juga quality of our research. Kita kena banyakkan dengan international dan sebagainya. Okay? Jadi kita kena perbanyakkan. Pada masa yang sama juga, di dalam satu department, kalau boleh kena ada satu ikon, satu orang yang begitu cemerlang. Perlu kita tunjukkan orang ni untuk dijadikan sebagai ikon, dijadikan sebagai turutan untuk lain-lain dosen yang baru nak belajar. Kalau nak berjaya, jadilah seperti ikon penyelidik ini, dosen ini. So kita kena war-warkan nama dia. So di setiap department, setiap makmal kita kena letak dia punya gambar dia, yang bidang dia, pencapaian dia. So kita kena pamerkan. Okay? Kita wujudkan supaya dia jadi ikon. And then kita minta dia supaya selalu membuat workshop, membuat motivasi kepada pensyarah-pensyarah ataupun dosen-dosen yang lain. Okay? So ini adalah penting yang perlu dititik beratkan. Setiap pensyarah mesti aktif. Okay? Mesti aktif, tidak ada pensyarah di dalam department kita yang tidak aktif. Jadi itulah lebih kurang kalau kita nak supaya makmal kita produktif. Okay? Produktif. Okay. So yang keduanya tentang publication. Okay? Apa itu publication? Publication adalah scientific report. Okay? Publication adalah scientific report. So report ni actually ada banyak jenis report. Kalau kita kerja di kantor-kantor pun tiap-tiap minggu, tiap bulan kita produce report. Kalau kita kerja di industri pun almost every week, every day we have to produce a report. So report ni macam, tapi kalau dah hasil daripada research kita panggil scientific report. Itulah publication. Okay. Report-report yang dihasilkan oleh kantor yang bukan bersifat research itu dipanggil report yang based on observation. Observation ni actually biasanya kita ajar di peringkat S3. That's why, sebab itu S3 dia banyak kena pergi ke makmal. Sebab apa dia kena membiasakan diri dengan makmal supaya dia banyak buat observation. Bila dia observe, dia report. Bila dia observe, dia apa? Inilah yang berlaku di kantor-kantor dan juga di industri-industri.
Okay, captain industri mereka tidak mengharapkan laporan yang berbentuk research no. Based on observation, apa yang kamu nampak you report. Itulah yang kita ajar pada S3. Tapi bila kita pergi kepada S2 dan S1, PhD dan master, mereka mesti mahir dengan fakta-fakta, bukti-bukti. Bukan sekadar observation, tetapi dia kena provekan melalui analisis. Okay, sebagai contoh, kalau kita ambil dua bahan, bila dicampur, dia akan bertukar colornya. So sebagai S2, S1, betul ke S2, S1? Ataupun S2, S3? S1 is undergraduate, Prof. Undergraduate. S2, S3. Okay. S3 is PhD. Yes. So kalau katakan kita ambil dua bahan, dua material, and then bila kita campur, colornya berubah. Warnanya berubah. So sebagai S2 dan S3, kita mampu untuk menceritakan sebab apa berubah. Tetapi kalau S1 tadi, dia boleh beritahu kata disebabkan oleh tindak balas dua bahan ini mengeluarkan satu warna yang berbeza. Itu dah memadai. Tetapi untuk S2 dan S3 belum memadai. Dia kena bagi tahu sebab apa benda itu berlaku. Itulah yang dia katakan research. Okay? Research. Jadi kalau untuk kalau kita untuk menghasilkan publication yang berkualiti, pertamanya kita kena tengok research kita itu mestilah research yang up to date. Okay, research up to date maksudnya for research for today and research for future, research for tomorrow. Kita tak mau buat research yang sudah ketinggalan. So must be research for today or research for tomorrow. Okay, itu maksudnya research yang up to date. So research yang kita buat ini research yang ada keperluan. Jadi apa maksud research? Pertamanya kita kena faham apa maksud research. Research dibuat sebenarnya untuk menyelesaikan masalah. Kita buat research untuk explore solution to the problem of the subject matter. Okay? Of the subject matter. So maksudnya kita buat research untuk establishkan solution, untuk kita establishkan penyelesaian solusi terhadap sesuatu masalah, okay? Satu perkara. Itu tujuan kita buat research. Dan ini dah solution. Jadi apa beza di antara pelajar dengan dosen? So satu orang dosen, dia seharusnya dalam bidang dia seharusnya tahu how to develop the solution terhadap suatu masalah. Dia know how to develop the solution. Okay? Kalau kita dalam bidang komputer, dalam bidang medical, dalam bidang engineering, kalau satu-satu orang kampung katakan datang kepada kita, okay, and then dia beritahu masalah begini, kita boleh ceritakan dia punya solution. Okay. Bedanya dengan pelajar, satu orang pelajar dia seharusnya tahu bagaimana untuk menggunakan, untuk demonstratekan solution tadi untuk solve the problem. So this is pelajar. Kita tadi sekadar untuk bagi solution dah cukup memadai. Macam satu orang doktor, dia bukan satu orang pesakit datang pada dia di kampung ataupun di rumah. Dia bukan akan selesaikan masalah pesakit tersebut, tidak. Dia cuma bagi solution. You pergi ke hospital ini, you pergi jumpa pakar ini, you pergi ke farmasi, pergi beli ubat ini dan sebagainya. Itu sudah memadai bagi satu orang doktor. Ya? Untuk selesaikan masalah dia kena pergi di hospital. Di situ mereka akan selesaikan. Begitu dengan dosen. Begitu dengan kita sebagai pensyarah, sebagai dosen. Kita sepatutnya apa saja masalah berkaitan dengan kepakaran kita sepatutnya tahu kan how dia punya resolusi, dia punya penyelesaiannya kepada masalah tersebut. Kita akan leave it pada pelajar untuk demonstratekan solution tersebut. Itulah diperlukan makmal. Kalau tak ada makmal, macam mana pelajar untuk demonstrasikan solution tersebut? Okay? Macam komputer pun macam itu juga. Macam automobil pun macam itu juga. Semua kita boleh. Okay? Dan juga, so bagi saya, kalau research ni, dia ada dua. Satu research for today, satu research for tomorrow.
Kalau kita nak go for quality paper, we have to research for tomorrow. Sesuatu yang mungkin tidak diperlukan sekarang, tetapi diperlukan 10 tahun, 15 tahun akan datang. Ini yang berlaku pada Einstein. Sebab itu di zaman beliau, mereka kata Einstein ni gila. Dia buat sesuatu benda untuk sekarang, untuk kita. Untuk beratus tahun akan datang. Bukan untuk zaman dia. Sebab tu dia dapat Nobel laureate. Okay, Einstein. Walaupun Einstein ni, dia graduated from Berlin University. Satu orang yang bukan pintar. Kalau you tengok dia punya tu almost every semester dia terpaksa repeat, nak kena di warning, terpaksa dibuang. Kan? Tapi oleh kerana kepintaran dia, wisdom dia buat sesuatu, research yang dia buat untuk establishkan MC squared tu, dia repeat sebanyak lebih daripada 1000 kali. Einstein. Okay. That's why dalam research, sebagai motivation, kita jangan bimbang kepada failure. Kita jangan bimbang kepada kegagalan. Di situlah kita belajar. The more we fail, the more we learn. Kita beritahu pada pelajar, don't worry about failure. Don't worry kalau you buat tak dapat. Itu research. Tetapi kalau kita buat research dapat, itu satu benda yang luar biasa. Kita buat research dapat, itu satu benda yang luar biasa. Kan? Itu sebagai motivation. Buat research, we don't expect good result from the research. Kan? Normally, it's a failure. Okay? So you just do it and do it again and again. Ini nasihat daripada penyelidik yang berjaya. Okay. Dan seterusnya, okay, apa maksud tadi research for today, research for tomorrow? Research for today maksudnya kita cuba selesaikan penelitian, riset untuk selesaikan masalah semasa, masalah masyarakat kita. Jadi inilah research yang perlu kita buat. Bagi kita negara seperti di Asia Tenggara, Indonesia, Malaysia, kalau boleh kita buat research untuk selesaikan masalah komuniti kita, masyarakat kita, persekitaran kita. Kita ajarlah student untuk selesaikan masalah ni. Jadi bagaimana kita nak buat research ini, kita kena love masalah, kan, problem. So kita kena jumpa dengan masyarakat, apa masalah mereka. And then kita provide solution untuk selesaikan masalah. And then kita buat research melalui student. Kalau boleh, bermulalah dengan research for today. Janganlah kita buat research for tomorrow. Sebab inilah dipanggil outcome. Research kita akan dihargai oleh masyarakat. Kita jumpa masyarakat kita, tanya apa masalah mereka. And then within kita punya capacity, kita cuba developkan research untuk bantu mereka. Ini yang terbaik. Yang perlu kita buat, perlu kita promote pada semua dosen-dosen supaya kita buat research sekarang ni untuk selesaikan masalah masyarakat. Banyak masalah di sekitar. Okay, macam ibu beritahu tadi, kan, kebanyakan research kita sekarang ni, bila kita buat, bila kita dapat hasil, lepas itu baru kita tanya siapa yang nak hasil kita. Maka susah orang nak buat. Sebab apa yang kita hasilkan itu tidak associate ataupun tidak bertepatan dengan keperluan demand from the community. Macam ibu tadi, macam projek cellulose tu, kalau boleh, sebelum ibu start apa-apa riset berkaitan dengan cellulose, ibu kena berjumpa dulu dengan industri. Okay? Industri mereka lebih faham sebab mereka look for the market. So, dia kena tahu apa masalah demand yang ada pada masyarakat. Jadi, ibu kalau boleh engage dengan industri yang berkaitan, okay? Apa demand sekarang ni with respect to cellulose kan, nanocellulose. Kita dengar pendapat dia, kita dengar dia punya masalah, kemudian kita start research. Kalau tidak nanti, kalau kita buat research without listening to those people, dia takkan match. Sebagai contoh, biasa saya buat contoh dalam speech saya, satu orang yang pakar dalam otomotif. Sudah tentu researchnya sangat berkaitan dengan Lamborghini dan Ferrari. Akhir sekali dia dapat selesaikan masalah Lamborghini dan Ferrari sebab dia nak go for future. Dia look for future. Bila dia dah berjaya dalam research tersebut, and then dia datang pada masyarakat, sekarang ni dia beritahu pada semua masyarakat, datang ke kampung-kampung, ke kantor-kantor, dia tanya siapa nak beli Lamborghini dan Ferrari yang saya dah buat. Siapa pun tak beli. Masyarakat kita bukan masyarakat orang kaya. Jadi kita buatlah something yang mana mereka boleh ambil daripada hasil kita.
Sebenarnya banyak masalah. Sebab itulah saya sekarang terlibat dalam projek COVID-19. Sebab dalam projek ni demandnya terlalu tinggi. Bila saya sebut saja, semua orang excited untuk buat collaborate dengan saya. Sebab itulah kementerian panggil saya untuk bersama-sama dengan mereka untuk bantu mereka untuk mempercepatkan testing in term of productivity. Jadi itulah perkara yang penting sekarang ni. Kalau boleh kita nak galakkan dosen-dosen outreach keluar untuk berjumpa dengan masyarakat. Masyarakat can be masyarakat industri, masyarakat umum, masyarakat education, okay, masyarakat government, jumpa, tanya apa masalah mereka, and then we try to associate kita ni kepakaran dengan masalah tersebut. And then kita gunalah student untuk selesaikan masalah. Kalau kita buat begini, insya-Allah pelajar kita pun akan mudah mendapat pekerjaan. Sebab apa yang dia buat sangat related dengan problem yang ada pada masyarakat. Jadi itu yang kita perlu. Asalnya banyak. Kalau kita pergi ke industri, ke masyarakat, macam-macam masalah yang boleh kita selesaikan. Asalnya kita boleh selesaikan. Jadi itu yang saya buat. Apa yang saya buat di peringkat universiti saya. Saya panggil semua small medium industry dan juga masyarakat kampung, industri kampung datang ke universiti. So mula-mula stage 1 saya present, semua rakan-rakan dosen-dosen di universiti, pakar-pakar present dia punya kekuatan, kehebatan. Bila kita tanya pada masyarakat kampung, apa yang kamu nak hasil daripada kekuatan universitas, satu orang pun tak bangun. Sebab apa, kita masih juga terkesan present pada benda yang tinggi-tinggi, yang mana orang kampung, masyarakat setempat tidak boleh achieve. Jadi apa yang saya buat, saya call for another meeting, second meeting. Kali ini saya minta orang kampung yang buat presentation, seorang-seorang buat presentation. So tolong cerita apa masalah SMA ataupun masalah industri kampung pada kami. Bila dia cerita, barulah kita dapat connect di antara kepakaran kita dengan industri kampung, dengan masyarakat kampung. Lepas itu bila kita dah faham masalah dia, barulah kita start buat research. Di situlah bermulanya komunikasi di antara orang kampung dengan kita untuk selesaikan masalah dia. Okay, dan tanggungjawab kita juga sekarang ni untuk cari funding ataupun bajet rupiahnya untuk selesaikan masalah. Itu boleh dibincangkan kemudian bersama-sama dengan pihak tertentu dan juga pihak masyarakat kampung. Jadi itulah caranya sekarang. Kalau boleh kita kena hasil daripada research kita buat, kita akan menghasilkan data. Daripada data memang kita boleh buat publication, memang kita boleh paper. Jadi masalahnya sekarang ni, oleh kerana research tidak dibuat, pihak universiti, pihak universitas, manajemen universiti minta dosen menghasilkan paper. Macam mana mereka nak menghasilkan paper sebab research pun mereka tak buat. Jadi sekarang ni suruh mereka buat research dulu. Suruh mereka dapatkan pelajar dulu. Daripada situ insya-Allah dengan adanya data, lepas tu baru kita boleh push. So untuk menghasilkan paper is another set of knowledge yang kena ada pula. Okay? Set of knowledge. Jadi sekarang ni strategi bagaimana untuk menjalankan penyelidikan. Kalau kita jalankan penyelidikan yang betul, kan insya-Allah. And then kalau kita menghasilkan banyak publication, okay, populariti sebenarnya di kalangan kita saja, dosen-dosen yang faham tentang impact ranking pada universiti dan juga populariti pada kita. Tetapi kalau kita buat riset and then dapat menyelesaikan masalah masyarakat, saya ingat dia punya impact lebih besar. Orang kampung akan kenang pada kita sampai bila-bila. Sampai bila-bila. Ya. Jadi itulah yang dikatakan quality research. Quality research maksudnya masyarakat dapat mengambil manfaat daripada research kita. Itu yang quality research. Kita tak perlulah fikirkan western punya eastern, kita buat cara kita untuk selesaikan masalah orang kita. Kita tengok macam China. China mengambil masa hampir lebih kurang 40 tahun untuk upgradekan dia punya mindset orang China. Sebab tu keseluruhan orang China dia mempunyai mentaliti keusahawanan, entrepreneurship. Seluruh rakyat China. Sebab tu sekarang production barang-barang keluaran daripada China sangat besar. Seluruh rakyat China buat production untuk menghasilkan produk-produk tertentu. Daripada traditional farming kepada modern farming. Semuanya berlaku daripada university. How university
telah transform dia punya mindset kepada orang kampung. Jadi itu juga yang perlu kita buat sekarang. Kalau boleh, universiti harus menghasilkan pelajar yang boleh memikir secara kreatif, okay, secara inovatif, secara kritikal. Kita tak mau menghasilkan robot. Universiti bukan kelang, okay, untuk menghasilkan robot. Kita nak menghasilkan pelajar yang boleh memikir apa yang baik, apa yang tak baik. Daripada sudut ekonomi, daripada sudut politik, daripada sudut-sudut yang lain. Prof Huda, kalau di labnya Prof Huda itu berapa jumlah lecture ya dan berapa jumlah student di labnya Prof Huda? Banyak student dalam lab saya. Lecturer untuk dalam satu lab saya ada 12 orang. Okay. Student saya ingat satu-satu masa mungkin 20-30 orang. That's why lab saya buka 24 jam 7 hari seminggu. So pelajar-pelajar sebut mereka boleh arrange masa masing-masing untuk datang. Itu 12 orang itu di 12 orang di labnya Prof Huda itu masing-masing punya student. Mereka ya, masing-masing punya student. Ya. Masing-masing. Macam saya sendiri pun student saya tak kurang daripada 10 orang pada satu-satu masa. Dan kebanyakan pelajar saya mereka pun bekerja 24 jam. Kadang-kadang saya buat meeting dengan pelajar tengah malam, pagi, pagi-pagi. Biasanya malam-malam saya buat. Pukul 12 malam, pukul 2 pagi. Just kita nak beritahu pada student, research actually is 24 hours, 7 days a week. Okay. Memang kalau dia pergi bekerja di kantor-kantor mana pun, institut pendidikan mana pun, ini yang akan berlaku. Kalau kita pergi ke Jepun, ke Amerika, ke Europe, ini yang berlaku. Jadi kita kena biasa dengan ekosistemnya. Saya beritahu pada semua pensyarah, setiap daripada kamu, dosen universiti, mesti mempunyai keinginan untuk menjadi profesor.